إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Hadirin sidang jemaat yang dihormati lagi dimuliakan, dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad menceritakan tentang pertanyaan sahabat-sahabat berhubung seorang wanita yang di siang harinya dia rajin mengerjakan puasa dan di malam harinya dia rajin bangun untuk melaksanakan qiyamul lail ataupun solat malam, tetapi lidahnya kotor terhadap jiran-jiran, lisannya kotor terhadap jiran-jiran. Ya Rasulullah, bagaimanakah status wanita ini? Maka Nabi SAW menegaskan, wanita itu berada dalam neraka Jahannam. Tuan-tuan hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, betapa ramai manusia yang solatnya tak pernah ditinggalkan, tetapi tempatnya neraka. Betapa ramai orang yang rajin berpuasa termasuk melaksanakan puasa sunat, tetapi tempatnya neraka Jahannam. Betapa ramai manusia yang hitam dahinya melaksanakan qiyamul lail, bertahajud, tidak pernah tidak menghadirkan diri di majlis khemah ibadah yang menghidupkan malam, rajin sungguh melaksanakan qiyamul lail, tetapi akhirnya tempatnya juga neraka Jahannam. Ini suatu senario yang pelik. Mengapa yang hidupkan malam dihumban masuk neraka, yang rajin berpuasa dihumban masuk neraka? Mengapa? Disebabkan lidah mereka tidak dikawal sebagaimana yang dituntut oleh syariat, sebagaimana yang dituntut oleh agama Islam. Akhirnya hal-hal luaran yang nampaknya indah tidak seindah sebagaimana yang dilihat, sebab akhirnya mereka menjadi ahli satu tempat, ahli neraka Jahannam. Wal'iyadzubillah. Berkaitan dengan hal ini, ada satu ayat yang perlu kita renungkan pada hari ini, dari surah Al-Hujurat ayat nombor 6. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sampai ke hujung ayat, yang bermaksud, wahai mereka yang beriman, jika datang kepadamu seorang yang fasik menceritakan tentang berita-berita kepadamu, jangan terus kamu mempercayainya. Sebaliknya, hendaklah kamu mengambil pendekatan fatabayyanu. Pendekatan fatabayyanu, pendekatan yang Allah suruh. Bila Allah suruh, kita kena buat. Pendekatannya bukan terus percaya cakap orang, apatah lagi yang berkaitan dengan hal-hal orang lain, hal-hal yang negatif, hal-hal yang tidak baik. Pendekatan yang Allah perintahkan ke atas kita, jangan terus percaya. Sebaliknya pendekatannya ialah fatabayyanu, selidik dahulu.
Kenal pasti kebenarannya terlebih dahulu. Buat analisis. Do your own research. Jangan terus percaya menjadi pak turut membuta tuli. Apa latar belakang kepada ayat itu? Ayat Quran kita jangan bermain-main dengannya. Boleh kita nak mengutarakan pendapat berdasarkan Quran, sebelum itu kuasai terlebih dahulu ulumul Quran. Ilmu ataupun pelbagai ilmu yang dinaungi oleh satu tajuk dipanggil ulumul Quran. Sesiapa belum hadam, belum menguasai ulumul Quran, jangan pandai-pandai bercakap tentang Quran, sebab dia akan binasa dengan percakapannya. Kuasai dahulu ulumul Quran. Kena belajar betul-betul ulumul Quran, baru bercakap tentang Al-Quran. Salah satu perkara yang dibicarakan dalam ulumul Quran ialah mengkaji setiap ayat di sudut mengapa ia diturunkan. Bila itu kita faham ayat itu nak pergi ke mana? Ke Gertak Sanggul ke Arau ke? Kalau kita faham, bila kita faham asbabun nuzul ataupun sebab turun sesuatu ayat. Latar belakang kepada ayat 6 surah Al-Hujurat yang dibacakan tadi ialah berlaku perang yang dipanggil perang Bani Mustalik. Perang Bani Mustalik akhirnya dimenangi oleh umat Islam. Umat Islam dapat mengalahkan Bani Mustalik. Dan Alhamdulillah Bani Mustalik selepas dikalahkan, mereka akhirnya memeluk agama Islam. Ketua mereka bernama Al-Harith, dia juga memeluk agama Islam, Alhamdulillah. Dan dia bertemu baginda Nabi alaihi salatu wassalam, menjanjikan pada tahun yang berikutnya Bani Mustalik yang muslimin dan muslimat ini akan mengeluarkan zakat. Maka setahun selepas itu, seperti yang dijanjikan, Nabi mengutus seorang sahabat untuk mengutip zakat yang dikeluarkan oleh Bani Mustalik. Sahabat itu pun pergi untuk mengutip zakat, tetapi tidak sampai ke Bani Mustalik, sebab dia merasakan Bani Mustalik yang berjanji itu tidak keluar, wakilnya bertemu dengan beliau. Maka beliau pun merasakan Bani Mustalik mengingkari zakat, dan mereka mengingkari zakat sebab mereka telah murtad. Itu persepsi sahabat Nabi yang seorang ini. Dia tidak bertemu sesiapa pun, maka persepsinya, jangkaannya, mereka ingkar. Mengapa mereka ingkar? Sebab mereka telah murtad. Itu pandangan sahabat ini radhiyallahu anhu. Maka diberitakan kepada baginda Nabi tentang hal yang kita sebutkan tadi. Nabi bertindak menghantar satu kelompok tentera untuk menghukum Bani Mustalik. Tetapi Nabi berpesan, sebelum kamu menghukum mereka dengan memerangi mereka, kamu tunggu sampai malam, kemudian tunggu sampai subuh. Bila subuh tidak ada azan di situ, baru kamu perangi mereka. Jika ada azan, jangan diperangi. Maka akhirnya tentera itu tidak jadi memerangi, sebab jelas solat masih dilaksanakan, mereka masih muslim. Alangkah bahayanya jika mereka terus memerangi Bani Mustalik, seperti membunuh saudara sendiri seagama. Maka turunlah ayat 6 surah Al-Hujurat yang kita bacakan tadi. Wahai mereka yang ada iman, jangan kamu percaya seorang yang fasik yang menyampaikan berita kepadamu sebelum kamu selidik, sebab bencananya besar. Bila kita mengamati siapa dia yang fasik di sini, sudah pasti sahabat Nabi yang memberitakan benda yang tidak benar. Padahal sahabat Nabi ini kita sebut selepas menyebut nama mereka radhiyallahu an.
Dan sahabat Nabi yang seorang ini pastinya sahabat yang baik, cuma tersilap pada satu ketika ini sahaja. Baik semua, tapi di sini tersilap. Di sini lidahnya terbabas. Allah kata fasik. Tuan-tuan, lidah kita berapa kali terbabas? Seorang sahabat yang digelar radhiyallahu an sekali terbabas. Allah kata in ja'akum fasiqun, jika datang seorang yang fasik, sahabat itu jangan percaya, selidik dahulu. Sekali terbabas lidah sahabat, Allah kata fasik. Mengapa fasik? Ia suatu kesalahan yang besar. Mengapa besar? Sebab bencana lidah hampir menyebabkan orang Islam terbunuh. Kerana laporan yang salah, kerana laporan yang salah, Bani Mustalik hampir-hampir dipancung kerana satu laporan yang salah. Maka Allah kata fasik. Kita berapa laporan yang salah? Kita berapa kali lidah kita menipu? Kita berapa kali tangan kita menghantar SMS fitnah? Kita berapa kali di Facebook menaikkan cerita-cerita fitnah? Lantas berapa kali fasik yang menimpa kita? Jika sahabat sekalipun Allah tegur dengan keras, kita berapa kali fasik? Justru cerita yang kita kaitkan dengan Al-Hujurat ayat 6 memberikan iktibar yang besar bagi umat Islam pada hari ini. Bagus kita menjaga solat, alhamdulillah. Bagus kita menjaga puasa, alhamdulillah. Bagus kita hadiri kelas-kelas agama, alhamdulillah. Bagus kita pasang janggut sunnah, alhamdulillah. Tapi sunnah itu punah jika kita tak jaga lidah kita. Sunnah jadi punah jika lidah tidak ada kawalan. Janggut lebat pun tak guna, sembahyang malam pun tak guna, puasa sunat pun tak guna, jubah hebat pun tak guna, serban hebat pun tak guna. Semua sunnah tu tak guna jika benda besar tak beres, iaitu bab lidah yang mungkin terjebak melaksanakan benda-benda yang dinamakan dosa-dosa besar ataupun al-kabair, seperti menyebarkan fitnah dan seumpamanya. Zaman kita ini zaman fitnah. Fitnah ada dua tafsiran. Satu, fitnah bala. Zaman Allah timpakan bala bertubi-tubi pada kita. Hadis Muslim ada menyebutkan fitanun kaqita'il lailil muslim. Umat Islam di akhir zaman akan ditimpa fitnah seperti kegelapan-kegelapan di waktu malam. Maksud fitnah di sini ialah musibah, malapetaka. Sebab yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Sebab umat Islam sendiri melakukan perkara yang mengundang musibah itu. Apa dia? Mereka mengutamakan dunia, mengetepikan agama Islam. Dunia lebih penting, glamour lebih penting, SMS lebih penting, handphone lebih penting. Ibadah, pengabdian tidak begitu penting. Maka Allah timpakan musibah tanpa henti, seperti kepingan-kepingan di waktu malam. Itu satu maksud fitnah. Fitnah yang kedua, fitnah yang sama-sama kita fahami, iaitu penyebaran dengan lidah, dengan SMS dan teknologi apa yang ada, yang menyebarkan berita yang tidak betul sehingga mengaibkan saudara kita sendiri. Ini zaman kedua dua fitnah itu berlaku. Ayat 6 surah Hujurat memfokuskan tentang fitnah yang kedua, berita tidak benar tentang saudara kita yang kita sebarkan dengan satu jari, yang kita sebarkan dengan lidah yang tidak bertulang ini dengan mudah sekali, tanpa guna otak, tanpa guna akal, tanpa guna minda, tanpa analisis, sehingga akhirnya Allah hukum kita fasik. Jika sahabat sekali fasik pun Allah sudah kutuk, kita berapa kali fasik. Justru ini era fitnah
Jangan bersekongkol dengan manusia yang suka menyebarkan fitnah. Kita faham satu perkara, bahawa benda-benda mungkar kita kena cegah. Benda yang tidak betul kita kena cegah. Benda tidak betul kita disuruh cegah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ajak pada ma'ruf, cegah mungkar. Cegah mungkar artinya benda tak betul kita cegah. Artinya perkara yang jelas tak betul kita cegah. Dengan jelas kita cegah, iaitu benda yang jelas tak betul. Yang kita bicarakan tadi ialah kita sebar benda tak betul. Jika benda yang jelas tak betul, benda mungkar yang jelas tak betul, yang jelas mungkar, kita cegah. Tapi bila kita sebar benda tak betul, kitalah pencetus mungkar. Kita sepatutnya mencegah mungkar. Bila kita sebar benda tak betul, kita pencetus mungkar, kita sepatutnya dihalang. Jadi jika manusia tak mampu menghalang kita, tunggulah masa insya-Allah Allah menghalang kita dengan kehendak dan iradahnya. Jika kita rasa kita pandai, kita perlu ingat Allah lebih pandai. Kita rasa kita cekap, kita sebenarnya cemerkap, bukan cekap. Kita tertipu dengan diri kita sendiri, dengan teknologi kita. Padahnya menanti depan kita, tunggu kita sampai ke situ, kena sekali teruk seumur hidup. Kita tak nak mencari padah seperti itu. Lantas pada hari ini, apa berita tentang saudara kita? Apa cerita? Analisis, kaji, semak, do your research, fatabayyanu, kata Allah. Maka dengannya baru kita selamat dunia sampai akhirat. Jangan jadi ahli serban yang masuk neraka. Jangan jadi ahli jubah yang masuk neraka. Jangan jadi ahli qiyamul lail yang masuk neraka. Jangan jadi ahli puasa sunat yang masuk neraka. Jangan jadi ahli janggut yang masuk neraka. Jangan jadi ahli celak mata yang masuk neraka. Jangan jadi puak-puak nampak warak yang masuk neraka. Waliyadzubillah. Sebab apa? Sebab mereka tak jaga lidah. Mesej yang salah mereka sebarkan. Sedangkan Allah kata fatabayyanu, sebagaimana yang telah kita sebutkan tadi. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk menjaga lidah kita bersama, termasuk yang bercakap ini. Semoga Allah memelihara kita dengan teknologi kita, dengan berbagai nama, iPad-nya, iPhone-nya, HP-nya, macam-macam lagi. Semoga Allah pelihara kita daripada mendapat laknatnya dengan perantaraan alat-alat yang disalahgunakan itu, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai mereka yang ada iman, laksanakanlah Islam secara total ataupun sepenuhnya, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Mereka kesemuanya merupakan musuh yang nyata bagimu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minadh dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.